Satu hari seorang sahabat datang berjumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala rajul, ya Rasulullah, inna fulanah yuzkaru min kasrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha ghaira annaha tu'zi jiranaha bilisaniha. Kata sahabat tu, dia kata, ya Rasulullah, ada satu orang perempuan ni, dia ni semayang marvelous, tip top semayang power, solat semayang hebat, puasa sunat pun power, wa sadaqatiha pun kuat bersedekah. Tu makcik tu, apa malam dia buat? Semayang. Dah, kalau setakat semayang wajib tu dah memanglah. Ni hak sunat-sunat pun dia puluh juga. Yang kedua, puasa. Puasa sunat Isnin Khamis ke apa, Ashura ke, hari Arafah ke, puasa semua. Dan yang ketiga, wasadaqatiha, dan suka bersedekah. Tapi satu je lah. Makcik ni okey, macam saya sebut lah. Cuma dia satu je lah. Dia ni tu'zi jiranaha bilisaniha. Dia punya mulut tak ada insurans lah. Mulut tak pergi sekolah. Dia suka sakitkan hati jiran lah. Tu je lah. The problem is, tu je lah. Yang lain okey. Pas, lulus. Semayang, puasa, sedekah. Cuma dia dengan jiran ada problem sikit lah. Suka sakitkan hati jiran lah. Jiran pun dah ramai dah left group. Ni aku tambah ni, mana ada Nabi kata left group. Bahasa hari ni lah, konteks dunia hari ni. Kecil hati semua dengan dia. Sakit hati lah dengan dia ni. Apa respon Nabi? Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiya finnar. Perempuan tu dalam neraka. Kalau kita rewind balik, ke belakang balik hadis tadi, bukankah makcik ni seorang yang semayang? Bukankah dia sunat-sunat semua ni? Yang puasanya, yang sedekahnya, seolah-olah Allah tidak lagi pandang tu semua. Kalau hubungan sesama kejiranan kau tak jaga, jiran buat kenduri tak pergi, sengaja tak pergi, sakit tak ziarah, meninggal tak iring, apa pun tak pernah ambil tahu hal kejiranan, dahlah tak ambil tahu, menyakitkan hati jiran pula, wala'ayazubillah. Tuan-tuan, waktu kita ni dalam hidup bermasyarakat ni, saya ingat perkara paling penting, orang tua-tua selalu berpesan, kerana pulut apa? Kerana pulut santan binasa, kerana mulut badan binasa, atau bahasa orang-orang bukit antarabangsa ni, because of the sticky rice, the coconut milk is gone. Bau sampai. Tak faham ke? Ini bukit mana ni? Rasa international dah ni. Tuan-tuan, janganlah ni jaga-jaga-jaga ni. Ya Allah, takut terlepas. Kadang kita tak berniat pun. Terlepas. Cepat-cepat minta maaf. Kalau tidak, tak selesai.